Bersiap sedia untuk mengasah minda, mengatur langkah dan merebut hadiah wang tunai dalam Tuah 13. Bersama hos anda, Huda Ali. Kita bertemu sekali lagi dalam rancangan Tuah 13. Sebuah rancangan permainan yang menguji minda anda seisi keluarga. Hari ini satu lagi pasukan yang akan mencuba nasib menggenggam wang tunai sehingga $13,000. Baiklah, mari kita berkenalan dengan mereka. Sila tampil ke hadapan para peserta kita. Mari sini. Marilah kemari, hey, hey, hey. Sedang mencari-cari apa tadi itu? Sila memperkenalkan diri anda. Hai, nama saya Liana. Saya bekerja sebagai jururawat. Hobi saya adalah membaca buku dan pergi melancong ke luar negara. Hai, nama saya Hairul Anwar. Saya bekerja sebagai jurutera dan hobi saya adalah bermain bola sepak. Hai, nama saya Muhammad Azmi. Saya juga seorang jururawat. Hobi saya suka mencari makanan-makanan viral bersama isteri saya. Wah. Kita ada dua jururawat di sini. Kalau soalan sihat segar kira confirm lah boleh jawab ya. Wah, dan saya dengar-dengar antara anda bertiga ada sepasang suami isteri. Suami anda yang mana satu? Ini suami saya. Dan seorang lagi isterinya pernah memasuki Tuah 13. Betul. Di musim 1. Musim yang pertama. Ya. Dan apa hubungan anda bersama dengan mereka? Saya abang. Liana adik nombor 3 saya. Ini suami kepada Noliana. Adik ipar anda lah. Okey. Kalau macam gitu, nampaknya anda dah bersedia. 3 musim anda tunggu untuk masuk. Siapa kapten hari ini? Saya. Okey, yang wanita kapten. Mari kita tengok 8 topik yang bakal dipertandingkan malam ini. Anda diberi peluang untuk singkirkan 2 topik dan cara-caranya adalah mari kita saksikan. Pemilihan topik. Peserta harus menyasarkan untuk memanah 2 nombor yang mewakili topik yang tidak diingini. Bila anak panah terkena pada satu nombor, topik itu akan disingkirkan walaupun ia bukan pilihan peserta. Namun, jika anak panah terkena pada bintang, peserta boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Selamat memanah. Itulah cara-caranya untuk singkirkan 2 topik. Siapa yang akan memanah hari ini? Saya. Okey, dah bersedia Topik yang mana anda ingin singkirkan? Tokoh dan personaliti detik sejarah. Detik sejarah. Maknanya 3 dan juga 6 ya? Yes. Okey, anda harus memanah 3, 6 ataupun bintang. Sila ambil tempat anda. Okey, dah bersedia? 3, 6 ataupun bintang ya? Wow, bintang. Wah. Yang mana satu anda nak singkirkan dahulu? 3 ataupun 6? 6 detik sejarah. Okey, sila memanah untuk kali yang kedua. Silakan. Ya, itu dia. Anda telah memanah bintang sekali lagi. Oh, macam tu ke suami anda memanah hati anda? Oh, gitu. Baiklah, mari kita lihat 2 topik yang telah anda singkirkan. Nombor 3, tokoh dan personality. Dan juga nombor 6, detik sejarah. Inilah dia 6 topik yang akan dipertandingkan. Singapuraku, alam kita, warisan Nusantara, sihat segar, persada hiburan dan juga jelajah dunia. Gembira ya. Apa yang akan membuat anda lagi gembira? Kerana kita akan membantu anda. Seorang selebriti Tuah 13 akan membantu bersama dengan anda untuk jawab soalan-soalan ni. Dah bersedia untuk bertemu mereka? Sedia. Selebriti Tuah 13 dipersilakan tampil ke hadapan. Oh, alamak. Salah lagu. Apa pula ke belakang pusing. Agak berterabur sikit ya hari ini. Persembahan hari ini agak berterabur sikit. Agak moonwalk. Alamak. Agak memalukan tapi tak apa. Abstrak. Oh, baiklah, abstrak silakan dulu Yuzian. Jururawat ya. Misi-misi di depan mata. Kalau tak pilih X misi, menyesal lah.
Okey, silakan Farhana. Saya ya. Itik berjalan terkedek-kedek. Sayalah pilihan yang terbaik. Zuhairi, silakan Zuhairi. Alang-alang menyeluk pekasam. Biar sampai ke pangkal lengan. Lengan saya sakit tau. Jurawat kan? Kan, boleh tak tolong saya Walaupun pun pilihan saya Zuhairi. Sangat nampaknya hari ni agak berterabur sikit. Kita nak pembaharuan. Okey. Tapi yang penting, kenapa Zuhairi dan juga Norman pakaian anda sama? Anda berdua baru balik kerja. Kendaran. Morning shift. Yes. Lepas shift tadi. Kendarat je. Ya. Norman, silakan Norman. Tadi Huda kata berterabur Ni saya baikkan semula lah. Okey, silakan. Langit cerah, langit mendung. Bunga segar, kembang melati. Jangan kata Norman tak payung. Hujan kelak menyesal nanti. Wow. Baiklah, peserta sila. Yang mana satu telah menambat hati anda, yang telah memanah hati anda. Silakan. Kami sudah sepakat untuk memilih Norman. Itu dia. Okey. Nampaknya satu permulaan yang baik. Saya beri peluang untuk anda berkenalan dengan Norman. Kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini. Pusingannya pertama dalam Tuah 13. Kita kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang pertama. Sebelum kita mula, mari kita lihat 6 topik yang bakal dipertandingkan pada malam ini. Itu dia nombor 1, Singapuraku. 2, Alam Kita. 3, Warisan Nusantara. 4, Sihat Segar. 5, Persada Hiburan. Dan 6, Jelajah Dunia. Macam mana? Happy tak? Dah bersedia? Semuanya? Sudah? Kalau sudah, mari kita saksikan cara permainan bagi pusingan yang pertama. Pusingan pertama, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Setiap anggota pasukan harus menjawab secara individu dalam masa 15 saat. Bagi setiap soalan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul setelah masa menjawab tamat. 1 bintang diberikan bagi setiap jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan layak untuk memenangi $1,500 jika 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Semoga berjaya. Itu dia, selamat berjaya. Kalau dah bersedia, mari kita lihat soalan pertama dalam topik Singapuraku. Apakah nama gelaran bagi Tugu Peringatan Perang Sivil yang dibina untuk menghormati orang awam yang terkorban semasa penjajahan Jepun? A. The Poles. B. The Tower of Hope. C. The Candles. D. Pillars of Remembrance. E. The Ladder of Unity. F. The Chopsticks. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Kapten, siapa yang anda rasa telah menjawab dengan betul? Anwar. Anwar, dan anda sebenarnya jawab yang sama, E. Saya pernah ingat dia punya nama, tapi tak tahu dia antara Pillars of Remembrance atau Ladder of Unity. Kalau Azmi pula, anda pilih B. Kenapa? Orang awam banyak terkorban. Pilar itu melambangkan satu harapan yang lebih positif lah. Mari kita saksikan nasib mereka. Itu dia, tiada seorang pun yang dapat menjawab dengan betul. Ini bermakna saya harus aktifkan kuasa bintang. Kuasa bintang hanya boleh digunakan sekali
dalam pusingan pertama. Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Lampu studio merah akan menyala jika tiada anggota pasukan berjaya memberikan jawapan yang betul. Pasukan boleh aktifkan kuasa bintang bagi memberi laluan kepada para selebriti sampingan untuk memilih satu jawapan daripada senarai pilihan yang tinggal secara sepakat. Jika jawapan selebriti itu tepat, pasukan akan mendapat 1 bintang. Selebriti, sebelum anda menjawab, kami akan singkirkan dulu jawapan yang salah iaitu B, D dan juga E. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Macam chopstick Sebab kalau pasal penjajahan Jepun selalu makan pakai apa? Chopstick. Tak ada sebab dia kata nama gelaran. So benda tu memang dah tunggu peringatan Perancis. So nama gelaran tu kira macam another name of it. Nama And it looks macam chopstick kan. Masa sudah pun tamat. Sila berikan jawapan anda. F. The chopsticks. The chopsticks. Kenapa? Mungkin kita orang-orang awam ni tak tahu sangat tugu ni, kita cakap the chopstick, tempat dia chopsticks. Maybe. Nama gelaran. Okey. Tidak mengapa. Mari kita lihat sama ada selebriti kita ni membantu ataupun tidak. Silakan. Tu jawapan yang betul. Tahniah. Terima kasih selebriti kerana bentuk 4 tiang dia tu tinggi menyerupai penyepit ataupun chopsticks lah. Macam penyepit gegasi. Ini bermakna selebriti telah membantu pasukan kita untuk dapatkan 1 bintang. Baiklah, soalan seterusnya dalam topik alam kita. Silakan. Buah apakah yang kaya dengan enzim bromelin yang berupaya memecahkan protein untuk penghadaman? A. Nanas. B. Mangga. C. Betik. D. Limau kasturi. E. Jambu batu. F. Kelapa. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, pilihan anda? Azmi. Azmi. Kalau Azmi pula, anda jawab D. Jadi macam limau kasturi pun dia ada enzim jugalah. Tapi saya tak berapa pasti enzim tu bernama bromelin. Kalau selebriti pula bagaimana? Orang tu selalu buat smoothie katanya. Oh. Ni belum lagi nak kurus. Tengah proses nak kurus ni. Jadi saya pernah, jadi baru-baru juga ni saya research smoothie mana yang boleh membantu sikit untuk mengurangkan berat badan dan sebagainya. So nenas tu dalam resepi tu. Then of course kita check GPT kan. Jadi member tu tulis nenas ada enzim bromelin dan sebagainya. Baiklah, mari kita tengok siapa yang dapat jawapan yang betul. Itu dia, jawapannya adalah A. Nampaknya Kapten dan juga Norman mendapat jawapan yang betul. Sebenarnya, selain daripada memecahkan protein, nenas ni juga mempunyai enzim yang membantu mengurangkan keradangan dan juga memecahkan lendir. Bukan itu saja tau, nenas juga bagus untuk tingkatkan kolagen. Mari kita lihat jumlah bintang yang terkumpul dalam soalan ini. 2 bintang. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik warisan Nusantara. Gudeg merupakan sejenis makanan tradisional Jawa. Apakah bahan utamanya? A. Kacang hijau. B. Kacang kuda. C. Daun ubi. D. Nangka muda. E. Tempe. F. Pisang kepuk. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat.
Kapten, siapa yang anda rasa foodie di sini yang suka makan gudeg? Azmi. Oh, Azmi. Kenapa anda jawab tempe? Makanan tradisional Jawa selalunya lah ada makanan yang diletak tempe lah. Tempe saya rasa dia makanan macam sampingan lah. Diorang tak ada macam main dish yang menggunakan tempe. Jadi sebab tu saya pilih nangka muda. Mungkin kita ada yang pernah cuba gudeg di sini. Okey. Okey. Secara jujur, Ya. saya pernah makan gudeg. Tapi kan tengok dia punya options ni, Aha. seingat saya dia nangka. Orang Indonesia dia kalau tempe dia suka tempe gitu je. Tempe goreng asam pengan. Okey, tidak mengapa. Mari kita lihat jawapannya. Jawapannya adalah nangka muda. Gudeg ni sebenarnya ada rasa manis yang unik. Dan memasaknya memerlukan berjam-jam. Kalau anda lihat, gudeg tu yang bahagian bawah tu, yang dia macam sekelompok kacang gitu. Sebab nangka tu nanti dah hancur, dah jadi macam paste. Macam tu. Itu yang buat sedap. Mari kita lihat bintang yang dikumpulkan. 1 bintang. Okey, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik sihat segar. Silakan. Apakah nama badan di Singapura yang menjaga kebajikan penduduk warga tua dan pengasuh? A. Halogen Foundation. B. GIC. C. Yellow Ribbon. D. AIDA. E. Club Rainbow. F. AIC. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda pilih? Saya memilih Azmi. Azmi, anda yakin dengan jawapan anda, F? Dia memang menjaga kebajikan warga tua. Jadi kita memang selalu refer daripada hospital pergi AIC. Kita tanya bekas jururawat, anda setuju ke dengan jururawat masa kini? Ya, sebagai mantan jururawat ya. Memang betul-betul agency of integrated care. Yeah. Mari kita lihatlah sama ada keyakinan mereka tu akan membawa bintang-bintang untuk mereka ataupun tidak. Tu jawapan yang betul. Tahniah. Pilihan yang tepat, Kapten ya. Ini bermakna anda telah mengumpul 4 bintang. Memang AIC itu adalah Agency for Integrated Care. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik persada hiburan. Siapakah pelakon wanita Bollywood pertama yang menjadi ahli juri di Festival Cannes pada tahun 2003? A. Manisha Koirala. B. Madhuri Dixit. C. Kajol. D. Karishma Kapoor. E. Aishwarya Rai. F. Sri Devi. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda pilih? Saya akan memberikan kepada pakar Norman. Oh, pakar Bollywood ke? Pakar hiburan. Norman. Kenapa anda pilih E? Saya mungkin pilih E kerana beliau adalah nama yang dikenal antarabangsa. Jadi mungkin dia akan pilih Aishwarya untuk menjadi salah seorang juri. Zuhairi suka Bollywood kan? Anda ikut perkembangan artis-artis Bollywood? Saya tahu dia pernah menghadiri Festival Cannes. Mungkin atas sebab itu saja saya pilih Aishwarya Rai. Baiklah. Mari kita lihat sama ada mereka dapat jawapannya betul ataupun tidak. Itu jawapan yang betul. Tahniah.
Untuk pengetahuan kita semua, Aishwarya Rai ni sering menghadiri Festival Filem Cannes ni sejak tahun 2002 lagi. Dan sering disebut dalam media sebagai Ratu Cannes. Baiklah, berapa bintang telah kita kumpulkan untuk soalan kelima ni? 4 bintang. Ini bermakna anda telah mendapat 12 bintang sekaligus mendapat $1,500. Anda perlukan berapa bintang untuk dapatkan $2,000? Satu lagi. 1 bintang, betul. Baiklah, mari kita lihat soalan di topik yang ke-6, jelajah dunia. La Tomatina ialah satu festival di mana peserta membaling tomato antara satu sama lain. Negara manakah yang meraikan acara tahunan ini? A. Brazil, B. Itali, C. Venezuela, D. Sepanyol, E. Argentina, F. Portugal. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda pilih? Anwar. Kenapa Anwar pilih B? Mungkin dia Itali pasal kalau dalam bahasa lain, dia orang dalam bahasa Sepanyol. Jadi mungkin it's El Tomatina bukan La Tomatina. Norman pula anda pilih D. Kenapa Norman? Saya pernah menonton di TV di mana Sepanyol ada festival seperti inilah. Ada orang baling tomato. Tapi saya tak tahu kalau Sepanyol raikan acara ni tiap-tiap tahun. Kalau Kapten, anda pilih F. Adakah anda dipengaruhi oleh jawapan abang dan juga suami anda ataupun dari Norman? Explanation Anwar tu sebab bahasa, saya rasa dia mungkin betul lah. Oh, maknanya awak tak percaya pada Norman lah yang dia ternampak tu. Dah, balik sudah Norman. Ganti je dengan Zuhairi. Pakaian pun dah sama kan? Tukar shift lah, tukar shift. Macam mana anda nak aktifkan kuasa Kapten ke tidak? Sebab ini adalah peluang terakhir anda. Okey, saya aktifkan. Kuasa Kapten hanya boleh digunakan sekali dalam pusingan pertama. Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Setiap peserta akan berkongsi sebab di sebalik pemilihan jawapan masing-masing. Sebelum jawapan sebenar didedahkan, kapten pasukan boleh aktifkan kuasa kapten untuk menukar jawapannya. Baik, sila tukarkan jawapan anda. Sebelum kami lihat, saya nak tanya selebriti dahulu. Saya feel like dia Sepanyol. Sebab warna dia, kemerah-merahan dia tu, saya teringat flamenco. Dengan bunga merah dia punya pakaian selalu merah. So, dia raikan warna merah tu tahu, macam very vibrant. So, saya tertarik pada Sepanyol because that's the culture. Mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul adalah Sepanyol. Kecil hati Norman. Kapten tak percayakan Norman. Mari kita lihat jumlah bintang yang dikumpulkan, 1 bintang. Ini bermakna anda telah kumpulkan 13 bintang dan sekaligus memenangi wang tunai $2,000. Baiklah, kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam Tua 13. Kita kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang kedua. Mari kita lihat berapakah jumlah wang yang telah dikumpulkan oleh pasukan kita. Itu dia $2,000. Sebelum kita mulakan pusingan kedua ini, mari kita lihat dahulu cara-cara permainannya. Silakan. Pusingan kedua, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Bintang-bintang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama boleh digunakan untuk menyingkirkan pilihan jawapan yang salah.
Satu bintang hanya boleh menyingkirkan satu pilihan jawapan yang salah. Pasukan boleh peruntukkan berapa bintang yang mahu digunakan bagi setiap soalan sehingga semua jumlah bintang digunakan. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan memilih jawapan bagi setiap soalan. Bagi setiap jawapan yang betul, pasukan menerima $500. Semoga berjaya. Itu dia. Mari kita lihat jumlah bintang yang telah anda kumpulkan tadi dari pusingan yang pertama. Itu dia 13 bintang. Baiklah, untuk soalan yang pertama ni anda nak gunakan berapa bintang? 3. 3 bintang. Baiklah, mari kita lihat soalannya dalam topik Singapuraku. Tarian singa yang sering dipersembahkan semasa Tahun Baru Cina berasal dari wilayah mana di China? A. Guangdong, B. Yunnan, C. Fujian, D. Shandong, E. Beijing, F. Sichuan. Baiklah, kami akan singkirkan 3 jawapan yang salah. Silakan. 1 minit anda bermula dari sekarang. Ada yang tahu ke? Macam Yunan tu. Saya antara Guangdong dengan Yunnan. I think Guangdong. Tapi Liana pasti dengan Yunnan ke? Tak Tak pasti ya. Guangdong dengan Yunnan. Anda ada 20 saat lagi. Kita cuba Kita Guangdong. cuba Atau Yunan. Guangdong. Yunnan. Kita kuncikan A, Guangdong. Baiklah, kami akan kuncikan jawapannya A. Macam mana anda dapat jawapan ni? Mungkin dah biasa dengar Guangdong macam lebih popular lah. Jadi sebab tu pilihan kita A, Guangdong. Selebriti pernah menari tarian singa, Zuhairi? Saya tak. Tadi I thought it's Fujian. Tapi Oh, saya rasa kenapa? Farhana ada teori yang lebih bijak. Silakan. Sebab kita dengar bunyi Guangdong. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Okey, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 untuk soalan yang pertama. Mari kita lihat soalan seterusnya. Sebelum itu, berapa bintang yang ingin anda gunakan? Kosong. Oh, kosong. Wow. Mari kita lihat soalannya. Antara berikut, sumber tenaga yang manakah tidak boleh diperbaharui? A. Kuasa solar, B. Biojisim, C. Gas asli, D. Angin, E. Geoterma, F. Kuasa hidro. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Saya rasa gas asli pasal dia punya nama dia macam lagi pun sumber dia Natural gas. Natural gas. Kalau 30 pasal saat solar, lagi. Lepas kita solar Ada kan solar. kita dah pakai, dah charge daripada matahari kan. matahari. Lepas tu dah tak boleh gunakan lagi kan, nak kena charge balik. Charge Tak- lagi kan. 15 saat boleh. lagi. Kuncikan apa? Gas asli. Gas asli. Kita kuncikan C, gas asli. Baiklah, kita kuncikan jawapannya. Tadi sewaktu soalan ni keluar, saya lihat suami anda dah tersenyum saja. Anda sangat yakin dengan jawapan anda. Kenapa? Jawapan yang lain semua ada kena mengena dengan renewable energy. Kalau Norman, tadi? Saya tak berapa pasti. Sebab saya mula-mula ingatkan kuasa solar. Sebab kadang-kadang kat rumah luar kan pasang lampu lap-lip. Sekarang dah ada solar energy punya lampu lap-lip. Dan habis pakai tu nak kena charge balik. Nak kena tunggu matahari kan. Jadi saya ingat mungkin tak boleh renewed lah. Mari kita saksikan ajalah jawapan yang betul. Baik, Mak Noah. Gas asli ni datang dari fosil. Baiklah, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 lagi. Tanya, untuk soalan yang ketiga ni berapa bintang? 5. 5. Oh, strategi yang agak baik. Baiklah, mari kita saksikan soalannya. Adat Perpati merupakan sebuah sistem peraturan yang diamalkan masyarakat Minangkabau. Sistem ini berasaskan apa? A. Perkahwinan dalam kalangan kasta,
B. Warisan patrilineal. C. Perjanjian sosial antara rakyat dan raja. D. Warisan matrilineal. E. Pentadbiran kuasa mutlak raja. F. Pentadbiran feudal. Setelah baca soalan ni, rasa puas tak kerana anda gunakan 5 bintang atau rasa menyesal? Oh, rasa lega. Agak-agak awak, kalau anda tak ada 5 bintang tu, anda akan jawab yang mana? A lah. Jawapan anda adalah A. A. Oh, kalau selebriti pula? Kita ikutlah. A juga. Mari kita singkirkan 5 jawapan yang salah. Nasib baik anda gunakan 5 bintang untuk Nia, warisan matrilineal. Adat perpatin ni adalah satu sistem sosial yang mengutamakan garis keturunan ibu, seperti harta pusaka ataupun hartanah yang diwarisi anak perempuan. Kerana wanita ni memainkan watak penting dalam struktur sosial dan keluarga. Sekarang baru kita tahu ya. Nasib baik 5 bintang tu ada. Jadi anda mendapat $500. Okey. Untuk topik sihat segar seterusnya ni, ada nak guna berapa bintang? Oh, kosong. Kosong. Tak nak gunakan bintang. Oh, mentang-mentang kita banyak jururawat di sini. Mari kita lihat soalannya. Halistosis ialah istilah perubatan yang merujuk kepada kondisi apa? A. Mulut berbau. B. Kaki berbau. C. Rambut berbau. D. Ketiak berbau. E. Badan berbau. F. Kentut berbau. 1 minit anda bermula dari sekarang. A. Yakin? Yakin. Kenapa? Confirm. Kenapa? Tak, Ini saya komen. yakin. Yakin. Sebab Izian kadang-kadang mulut dia berbau. Saya gurau ni, saya gurau. Tak boleh balik sendiri nanti. Helistosis. Kita kuncikan A, mulut berbau. Oh, sangat confident anda kita kuncikan A. Kenapa Azmi sangat yakin? Saya pun ada kawan jugalah. Mulut dia pun berbau. Dulu. Sekarang dah semua mulut wangi lah. Kurang sendiri bau sendiri. Oh, macam tu. Jadi kawan anda kata dia ada masalah inilah helistosis ni. Tadi Norman kata anda memang tahu kenapa? Saya paling pantang sekali dengan mulut berbau. Jadi saya memang jaga saya punya oral hygiene. Jadi saya banyak pernah bacalah pasal oral hygiene ni. Jadi saya pernah lihat helistosis ni. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Tahniah. Tak sia-sia anda berterima kasihlah pada teman anda yang mulut berbau tu. Kerana dialah anda dapat $500. Baiklah, pesada hiburan. Anda nak gunakan berapa bintang? Kosong. Kosong juga. Baiklah. Mari kita lihat soalan dalam topik persada hiburan. Teater Dolby menjadi lokasi tetap bagi Majlis Anugerah Akademi sejak ia dibuka pada tahun 2001. Apakah nama asal Teater Dolby? A. Teater Embassy Sanctuary. B. Auditorium Shrine. C. Pavilion Dorothy Chandler. D. Teater Marquis. E. Teater Kodak. F. Teater Pantages. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Yang saya pernah dengar, Okey. D dan E. D dan E. Kodak dan antara D atau E 10 lah. Saya rasa D saat atau lagi. Kodak. Ya. Kita kuncikan E, teater Kodak. Kita kuncikan E, Teater Kodak. Kenapa? Ni tikam ke rasa macam adalah juga keyakinan di situ? Kita memilih E pasal saya rasa dia mesti berkaitan dengan syarikat besar ke apa, pasal marquee kan dia. Nama venue dia juga kan. Kita lihatlah sama ada studio ni sama warna dengan baju anda ataupun bertukar merah.
Tahniah. Wow. Dolby Theatre ni boleh muatkan lebih daripada 3,400 penonton. Dengan pentas yang besar, direka khas untuk persembahan berskala besar. Seperti Academy Awards lah. Tahniah Anda telah mendapat $500. Wow! Nampaknya full marks anda dapat ya. Sebab anda tinggal 5 bintang untuk soalan yang terakhir. Jadi ini memang confirm lah lagi 500. Betul tak? Betul. Jadi mari kita letak 5 bintang di situ dan kita akan lihat soalan dalam topik jelajah dunia. Silakan. Negara manakah yang mempunyai lebih banyak bilangan kambing biri-biri daripada manusia? A. Ireland, B. Australia, C. Belgium, D. Belanda, E. New Zealand, F. Croatia. Anda rasa lega sekali lagi kerana menggunakan 5 bintang di sini ataupun anda sebenarnya tahu jawapannya? Macam New Zealand. New Zealand. Macam New Zealand. New Zealand. Kan? New Zealand negara dia besar. Jadi Kita baru balik New Zealand. New Zealand. Kita bila drive tu tak nampak Kiri rumah. kanan nampak kambing. aja. Mari kita singkirkanlah 5 jawapan yang salah. Wah, tahniah Walaupun anda dah memang dapat 500, saya tetap nak cakap tu lah jawapan yang betul. Sebab kalau tak ada 5 bintang, anda tetap dapat jawapan yang betul. Tahniah. Ini bermakna anda mendapat $3,000. Wah, sepanjang saya mengacarakan Tua 13 ni, tak pernah saya lihat pusingan kedua orang dapat full marks macam anda. Anda adalah kumpulan yang pertama. Mari kita lihat jumlah keseluruhan yang telah dikumpulkan dari pusingan 1 dan 2. Itu dia $5,000. $5,000 dah dalam tangan anda ya. Lepas ini adalah soalan yang terakhir, tapi saya kasih anda rehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam pusingan yang ketiga dalam Tua 13. Cari 13,000 mana? 13,000. Ada. Kita kembali di Tua 13. Inilah dia pusingan yang terakhir, pusingan yang ketiga. Sebelum kita mulakan, mari kita singkap semula jumlah wang yang telah dikumpulkan setakat ini. Itu dia $5,000. Tahniah. Mari kita lihat dahulu cara-cara permainan bagi pusingan yang ketiga. Silakan. Pusingan terakhir. Pasukan harus menjawab satu soalan bonus. Peserta harus memanah untuk mendapatkan satu nombor yang terkait dengan soalan topik yang hendak dijawab. Setelah soalan dibacakan, pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika pasukan meminta pilihan jawapan dan jawapannya betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Jika pasukan memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapannya betul, mereka akan memenangi $13,000. Semoga berjaya. Baiklah, anda dah tahu macam mana cara untuk memilih topik ya. Dan saya lihat Anwar nak memanah ya. Anda nak memanah topik yang mana? Siap segar. Mentang-mentang lah jururawat ni. Okey, dipersilakan. 5 ataupun bintang ya. Itu dia, tepat. Jarang-jarang orang pilih topik sihat segar. Hanya anda sahaja. Yakin? Yakin. Sangat yakin ya. Kalau anda yakin, mari kita lihat soalannya. Apakah nama sindrom
yang merujuk kepada keadaan mental di mana seseorang dengan sengaja berpura-pura sakit atau mencederakan diri demi menarik perhatian atau simpati. Baiklah, anda ada 1 minit untuk bincang sama ada anda perlukan pilihan jawapan ataupun anda nak jawab terus. Okey? 1 minit anda bermula dari sekarang. Tahu tapi tak ingat nama dia. Ya, that's why. Skizofrenia. Skizo, Kan? apa lagi yang ada? Sengaja, dengan sengaja. Narcissistic. Narsistik. Narcissism. Kan? Anda ada 30 saat lagi. Bukan mania Mania bukan. Anda kalau ingin jawab terus, anda harus jawab sebelum masa tamat. Tetapi Confident kalau lah. anda Schizo, Kita tidak yakin, anda boleh ambil Pilihan jawapan. pilihan jawapan. Pilihan jawapan. Kita ambil pilihan jawapan. Kita akan tamatkan masa. Kami akan berikan pilihan jawapan. Silakan. A. Red. B. Bipolar. C. Trichotillomania. D. Munchausen. E. Catatonia. F. Dysmorphia. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Dysmorphia bukan. Trichotillomania. Tu macam Bukan. manic Manicnya. Manic. Tricho mungkin ada kena-mena dengan rambut tau. Trichomania pun ada mania. Mania. Manic Okay, so long antara red, saat. Red A, dengan D ataupun E. A, D, E. Catatonia Catatonia macam Catatonia bukan. Catatonia dia lebih pada Okey. bukan red. 10 lagi. saat lagi. Bukan red. Ada tricho. Tricho Betul eh? Tricho. Rasa tricho? Yakin eh? Okey, kita Yakin. kuncikan C. Trichotillomania. Baiklah. Anda telah kuncikan C. Memang pasti ataupun anda tak pernah dengar langsung ke-6 nama ni? Trichotillomania tu nampak ada mania, jadi dia ada kena-mengena dengan mental punya disorder kan, mental punya syndrome, so lebih lesi lah. Tapi tadi Norman ada katakan kan? Ya, tricho. Tricho tu ada kena-mengena dengan rambut. follicles. Jadi apa ada kena-mengena mania dan juga rambut ni? Tricho rambut, mania maknanya dia Tarik rambut tak? dia tarik rambut ke. Jadi ada mungkin ada link lah. Kita tanya Izian dululah. Alamak, sebenarnya apa yang Numan kata tu, tricho tu, saya rasa ada kena-mengena dengan rambut dah. Tapi saya macam pernah ternampak Munchausen ni, macam pernah influencer ni, dia ada pura-pura sakit, mencederakan diri just to get attention online. Agak-agak siapa yang telah meneka dengan betul? Marilah kita lihat sekali lagi tak studio ni sama warna dengan baju mereka ataupun tidak. Silakan. Itu dia. Jawapannya adalah D. Malangnya anda tidak dapat. Anda kurang scroll media sosial macam Farhana mungkinlah. Kondisi ini mendapat namanya daripada Baron Munchausen. Seorang tokoh Jerman yang hidup sewaktu abad 18. Beliau sebenarnya suka bercerita berlebih-lebihan tentang pengembaraan beliau. Anda tetap akan membawa pulang berapa? $5,000. Jadilah, bolehlah pergi New Zealand sekali lagi untuk kira kambing, ya. Itu dia. Terima kasih kepada pasukan kita untuk hari ini. Pada minggu hadapan kita akan bertemu satu lagi pasukan. Jadi teruskan bersama kami seisi keluarga pada minggu hadapan dalam rancangan Tua 13.